Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Astro Awani. Seorang peguam diraja QC dari United Kingdom Jonathan Lightlow memohon kebenaran untuk mewakili bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam rayuan kes penyelewengan dana RM42 juta SRC International Sendirian Berhad. Notis usul pemula melibatkan peguam dari UK itu difailkan firma guaman Tetuan Shafiel dan Co di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini yang merupakan tarikh tamat untuk memfailkannya. Menurut satu salinan yang diperoleh media hari ini, Lightlow memohon untuk diterima dan didaftarkan untuk mewakili Najib sebagai peguam utama di Mahkamah Tinggi di Semenanjung dalam rayuan kes SRC di Mahkamah Persekutuan dan lain-lain perkara berkaitan. Satu daripada sebab untuk permohonan Lightlow ialah rayuan kes SRC Najib di Mahkamah Persekutuan akan melibatkan isu yang serius, kompleks dan atau penting berkaitan beberapa cabang undang-undang jenayah dan sivil, amalan dan bukti, hak perlembagaan perayu, pengendalian prosiding oleh pendakwaan, penghukuman kes jenayah oleh mahkamah yang mendengar perbicaraan dan pentadbiran sistem keadilan jenayah. Satu lagi faktor yang dinyatakan ialah Najib mahukan ikhmat profesionalnya sebagai peguam utama dalam rayuan SRC dan firma guaman serta peguam yang mewakili tertuduh Tetuan Shafiel dan Co dan Tan Sri Muhammad Shafiel Abdullah telah memberi arahan kepada Lightlow.